Libas bersama RedBull. Okay, sekarang ni kita berada di Dewan Kiambang Seksyen 7 Shah Alam, sempena dengan promosi RedBull Libas 2016. Dan hari ni minggu yang kedua dalam siri jelajah kita. Sebelum ni hanya RedBull kita punya sponsor untuk promosi ni. Tapi kali ni kita ada dua tambahan sponsor. Alhamdulillah, syukur Allah Ta'ala bantu. Walaupun tak banyak, tapi ada kebaikan lah untuk diri kita. Pertamanya ialah UO Superstore. UO dalam tahun kedua. Jadi belanja kita dalam hal ni. Dan yang seterusnya ialah Mesuma, yang merupakan pembekal peralatan sukan yang terkenal di negara kita ni. Jadi Mesuma membekalkan untuk kejohanan RedBull Libas nanti ialah bola, net dan hadiah untuk final. Hari ni mereka juga telah menyediakan t-shirt untuk regu-regu terbaik pada hari ni. Dan hari ini juga special sikit, iaitu regu yang akan bersaing untuk simulasi nanti terus akan menerima 3 botol air special yang ditaja khas oleh Mac. Siapa Mac? Adam. Simulasi daripada Shah Alam, dan kita ada pengadil yang dah lama tak bertugas. Ini adalah simulasi yang melibatkan kedatangan MBSA untuk beraksi. Ialah duta Bolarotan ke RedBull ni, tu Syamil. Itu dia lepagian. Siapa yang kenal dengan orang ni? Siapa hijab? Kakinya masih kuat lagi, mersemis macam tu sekali. Rasanya dia pun dah lama tak main. Okay, hari ni kita gunakan format 5 minit. Orang tak ramai sangat. Berada di gelanggang hari ni ialah Ali Al-Hamidi, khas pemain Malaysia. Habis macam tu, tu memang tak tahan tu. Ya, itu dia, nampak kederat dia tu. Nampak berat-berat dia semua dia. Aku tahu gelembung-gelembung macam tu tak tahan. Masih boleh melibas di situ. Dia memang timing masih belum dapat. Okey, ini adalah regu yang kedua. Acun seregu dengan Ali Al-Hamidi. Jarang dia nak dapat peluang tengok Ali main position daripada killer. Tapi pair ni nampaknya padat-padat. Baik, masih dalam permainan. Ada. Aduh, pucat. Thank you.